Bagaimanapun, pencapaian tersebut gagal diikuti beberapa lagi wakil negara. Regu campuran Tan Kian Meng, Lai Peijing tunduk kepada lawan dari Jepun, Yuki Kaneko, Misaki Matsutomo 21-12, 14-21, 21-15 di pusingan kedua. Dua lagi beregu lelaki negara, Goh Zifei, Nur Izzuddin Rumsani serta Man Wei Chong, Ti Kai Wun turut tersingkir apabila masing-masing tunduk kepada lawan dari Indonesia dan India.